Kami dari Sekolah Menengah Agama Islam Wilayah Persekutuan. Kami dari kumpulan Mrs. DIY akan membentangkan Light Miss. Ahli kumpulannya ialah Kak Darwina, Dia Marisa, Shazwina Aisyah dan diiringi Puan Rosizawani. Pernahkah anda berjalan memasuki sesuatu kelas akan tetapi kelas itu berbau kurang enak dan kelihatan gelap gempita seakan-akan ia tidak berpenghuni? Berikut merupakan kenyataan masalah bagi situasi sebenar tadi. Pertama, kelas yang gelap akan membuat pelajar cenderung untuk rasa mengantuk semasa kelas-kelas penting. Kedua, kelas yang berbau kurang enak disebabkan oleh pelajar yang telah bergiat aktif di dalam subjek sukan ataupun bukan. Berikut merupakan lakaran dan cara membuat bagi projek inovasi ini. Pertama, sediakan dua jenis botol terpakai bersaiz 2 liter dan 500 ml dan potong di bahagian tengahnya. Seterusnya, lilitkan lampu LED di sekeliling botol 500 ml. Selain itu, potong sudu hanya di kepalanya dan gamkan ia di sekeliling botol bersaiz 2 liter. Kemudian, masukkan botol 500 ml ke dalam botol 2 liter. Akhir sekali, masukkan lidi ratan dan minyak pati ke dalam botol 500 ml. Bahan-bahan dan kos yang kami gunakan ialah dua jenis botol plastik bersaiz 2 liter dan 500 ml, sebungkus sudu yang dibeli di Mr. DIY, lampu LED yang juga dibeli di Mr. DIY, lidi ratan dan akhir sekali minyak pati. Jumlah keseluruhannya ialah RM23. Cadangan penyelesaiannya ialah lampu sebagai dekorasi yang akan menekankan mood seseorang pelajar dan membuatkan mereka merasa dialu-alukan. Yang kedua, bauan segar minyak pati akan menghilangkan bau yang tidak enak sekaligus membuatkan pelajar lebih selesa.